Puan, Siti ada masak bubur special untuk Puan. Tak nak. Mak tak nak. Mak dah bosan makan bubur. Mak nak makan makanan kegemaran Mak. Mak, Mak nak makan apa? Boleh suruh kakak masakkan. Mak? Mak nak makan nugget, air soya, roti canai, sandwich tuna. Jangan lupa beli barang rumah juga. Obat gigi, deterjen dalam baju, pencuci lantai, barang dapur. Semua dah habis. Ganti-ganti balik. Mengada betul korang semua ni. Nak beli barang rumah? Tak payahlah drama sangat. Kita guna je FFM online. Kita order, dia hantar sampai ke rumah.